Inilah pokok cokat ali. Cokat ali fungsi dia kita minum, kita mandi dan untuk luka. Kodis buta tu. Kodis buta kita pergi hospital, sapu krim tak boleh baik. Ambillah akar cokat ali ataupun daun herbus, mandikan orang kodis tu boleh sembuh. Cokat ali memang baik untuk tenaga batin, untuk kesihatan hati. Sebalik itu ada efek. Efek mengandungi darah pekat. Itu tak boleh amal sepanjang bulan ataupun sepanjang hari. Waktu kita rasa sakit, kita minum. Tak boleh. Memang waktu kita minum tu kita rasa segar. Tapi lama-kelamaan, darah kita mula membeku. Dia pekat, tak boleh jalan. Tapi itulah fungsi dia. Kodis, kencing manis, memang cukup baik. Tapi jangan darah tinggi. Darah tinggi tak boleh. Tapi yang elok, ambil air ni. Ni daun ni. Masak air panas. Letak dekat cawan. Ambil gula, kacang. 10 minit, minum. Selamat.